Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada muslimin muslimat, para pendengar serta para penonton yang dirahmati Allah sekalian. Sekarang ini kita berada di tanah Hantuah, bumi Melaka, bersama sahabat-sahabat, sambil kita minum-minum ya di tepi pantai ini. Saya bagi ruang untuk bertanya kalau ada persoalan yang timbul. Jadi di hadapan saya ada Anan yang nak bertanya. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Adlan. Pertanyaan saya adalah manakah sebenarnya hakikatnya berpuasa itu? Sebab semua amalan yang kita lakukan seperti solat, puasa, berhaji, semuanya Allah pulangkan semula kepada kita. Tapi menjadi satu-satunya menjadi ibadah Allah itu adalah puasa. Mana sebenarnya hakikat berpuasa itu? Baik. Sepatutnya saya bersiaran bab kedua tentang bagaimana cara nak ingat kepada Allah. Namun begitu, kerana kita memberi kesempatan kepada sahabat-sahabat, kita tangguh dulu bahagian kedua, cara untuk ingat kepada Allah. Mari kita cuba menjawab pertanyaan daripada anda kita mengenai bab puasa. Bab apa? Bab puasa. Kenapa dikatakan puasa ini satu-satunya ibadah milik Allah Subhanahu Wa Taala? Pindah depan ini. Kenapa? Dan saya Tidak. Ambil kerusi. aku ni kadang-kadang Kenapa ibadah puasa sahaja milik Allah Subhanahu Wa Taala? Sepatutnya Allah memilih solat. Tetapi tidak sebegitu. Allah memilih puasa. Satu-satunya ibadah milik Allah itu puasa. Solat dipulangkan balik kepada kita. Haji, zakat, fitrah, sedekah, semua dipulang balik kepada kita. Cuma puasa satu-satunya menjadi milik Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa sebegitu? Jadi muslimin muslimat, para pendengar ibu dan masa kalian, dengar baik-baik. Ilmu kita ini ada 4 peringkat: syariat, tarikat, hakikat, makrifat. Puasa pada ilmu syariat iaitu menahan lapar dan dahaga. Tak boleh minum, tak boleh makan pada sekian jam, daripada pagi sampai ke petang. Itu dari segi syariat. Pada pandangan ilmu makrifat, puasa ini artinya Ramadan. Ramadan ini bukan pada bulan bintang, bukan pada Januari, bukan pada Februari, bukan pada Oktober, November. Di puasa ini artinya Ramadan. Apa itu Ramadan? Rahmat, nikmat, barokah. Itu bulan puasa, bulan nikmat, bulan rahmat, bulan barokah. Jadi puasa ini artinya apa? Rahmat, nikmat dan barokah. Ini yang dikatakan Ramadan. Jadi nikmat, rahmat, barokah itu milik siapa? Tak ada makhluk yang mempunyai nikmat, rahmat, barokah melainkan Allah. Kalau kita bersolat, kita yang mengerjakan. Haji kita yang melakukan.
Tapi puasa ini ialah bulan Ramadan. Apa arti Ramadan? Rahmat, nikmat, barakah. Jadi muslim-muslimat, para pendengar, ibu di masa kalian, jikalau saya tidak tunjuk akan bukti, mungkin tuan-tuan tidak faham akan maksud apa itu Ramadan. Buang. Jadi kita kena faham juga ilmu falak. Itu makanya berpuasa ini bergantung kepada ilmu falak. Baik, begini. Mula-mula kita nak berpuasa bergantung kepada anak bulan. Lalu masing-masing pergilah naik ke bukit meneropong anak bulan. Meneropong anak bulan. Apa arti anak bulan? Pada fahaman fiqh, anak bulan itu duduknya di atas langit. Maka masing-masing carilah teropong, meneropong ke atas langit melihat anak bulan. Memang benar itu pada fahaman fiqh. Tapi apa maksud pada fahaman ilmu makrifat? Begini. Muslim-muslimat, para pendengar, ibu di masa kalian. Piring ini umpama ibu bulan. Ini umpama ibu bulan. Untuk menentukan puasa Ramadan, kita kena melihat anak bulan. Jadi anak bulan di atas langit itu benar pada fahaman fiqh. Tapi kalau kita ilmu makrifat, bukan bulan bintang itu berada di atas langit. Itu hanya kiasan. Namun pun kiasan, ia membawa kepada pengertian makrifat. Baik, ini ibu bulan. Lalu kita pun mengintailah anak bulan. Jadi anak bulan ini keluar sebagai semacam bulan sabit. Ya, dia keluar semacam bulan sabit, maka diisytiharkanlah besoknya berpuasa bulan Ramadan. Kerana apa? Kerana nampak anak bulan. Anak bulan ini ya keluar semacam bulan sabit. Lalu anak bulan ini berputar mengelilingi ibu bulan. Ya, selama 4 minggu. Selama 4 minggu. Lalu anak bulan ini tenggelam ke dalam ibu bulan. Maka diisytiharkanlah besoknya hari raya. Haram berpuasa. Jadi dengan petunjuk fiqh itu, kita jangan duduk bulan bintang di atas langit. Kemana maksud makrifat hendak dibawa bulan bintang itu? Jadi muslim-muslimat, para pendengar, ibu di masa kalian, ibu bulan ini umpama Allah Subhanahu wa taala. Ini ibu bulan, ibu bulan ini umpama Allah Subhanahu wa taala. Anak bulan ini umpama diri kita makhluk manusia ini. Ya, apabila kamu terlihat akan keberadaan dirimu. Ini mula-mula kita tidak ada siapa-siapa, hanya Allah Subhanahu wa taala. Lalu Allah ingin memperzahirkan dirinya dengan mencipta kita. Lalu kita pun terbit anak bulan. Anak bulan bukan maksudnya bulan bintang di atas langit. Ini artinya diri kita. Apabila kita terlihat diri kita, maka diri kita ni mengandungi 4 anasir. Itu dia kata mengelilingi 4 minggu. 4 anasir, iaitu apa? Zat, sifat, af'al, asma. Milik siapa? Milik Allah Subhanahu wa taala.
Jadi apabila tidak terlihat lagi keberadaan diri, semuanya terlihat Allah, maka berhari rayalah kita. Haram lagi kita berpuasa. Sebab apa? Sebab dah tak ada kita dah. Kita balik kepada asal usul kita. Ini dia kata rahmat, nikmat, barakah. Apa itu rahmat, nikmat, barakah? Zat, sifat, af'al, asma'. Inilah 4 perkara nikmat Allah, rahmat Allah dan barakah Allah kepada kita Subhanahu Wa Taala. Sudah tenggelam anak bulan ke dalam ibu bulan, maka kita diwajibkan berpuasa, haram berhari raya. Artinya setelah kita terlihat keberadaan diri kita, zat kita, sifat kita, af'al kita, asma' kita, hendaklah kita kembalikan balik kepada Allah. Kerana 4 sifat itu miliknya Allah. Itu maka kita tak boleh sebut 1 bulan. Sebut apa? Mengelilingi anak bulan kepada ibu bulan itu 4 minggu. Apa itu? 4 perkara tadi. Hendaklah diserah balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang dikatakan Ramadan ini milik Allah. Apa tak milik Allah? Dah kita pulangkan balik kepada Allah. Hanya tinggal Allah sajalah. Mana ada lagi kita? Ini yang dikatakan la maujud bil haqqi illallah. Tak ada dah yang lain melainkan Allah. Maka inilah baru kita benar-benar berhari raya. Tak ada dakwah dawi lagi. Tak ada timbul lagi. Zat sifat telah dikembalikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa dikatakan Ramadan milik Allah? Memang sudah diserah kembali semua kepada Allah, maka milik Allah lah segala-galanya. Itu secara ringkas, kerana tempat pun tidak bersesuaian. Namun kita akan kupas bab puasa pada bahagian kedua. Memandangkan masa hanya mengambil masa 12 minit. Mari kita lanjutkan sikit lagi supaya boleh menambah kefahaman. Muslimin muslimat, para pendengar beriman sekalian lagi dirahmati Allah. Kita mengaji fiqh, mengaji syariat, jangan duduk di atas cerita. Jangan tertidur di atas bunyi. Kita kena lihat di sebalik bunyi. Apa bunyinya? Bunyinya pada fiqh bulan bintang. Lalu kita pun mengambillah teropong jauh melihat bulan bintang di atas langit. Memang bulan bintang di atas langit itu benar, ada. Tetapi kita jangan duduk di situ. Tak ada kena mengena dengan bulan bintang. Yang dipersoaljawabkan adalah diri kita. Diri kita lah anak bulan. Apabila kita terlihat keberadaan diri kita, hendaklah kita mengembalikan balik kepada Allah. Mana kita? Sifat milik Allah. Asma, nama milik Allah. Af'al, perbuatan milik Allah. Apa milik kita? Jadi kita datang daripada Allah, maka kita kembali kepada Allah. Setelah kita mengembalikan diri kita zahir dan batin kepada Allah, itu yang dikatakan merdeka. Itu yang dikatakan kemenangan. Kemenangan bukan lawan perang, bukan lawan bergaduh, bukan lawan bertinju. Apa arti menyambut hari kemenangan? Menang apa? Menang lawan syaitan. Syaitan pun tidak boleh bergerak jika tidak digerakkan oleh Allah. Kenapa kita nak kata lawan syaitan? Apa ada pada syaitan? La tataharraku zarratan illa biiznillah. Tak bergerak biarpun sezarah jika tidak izin Allah. Jadi kenapa kita takut nak lawan syaitan? Syaitan pun digerakkan oleh Allah. Jadi nak menang apa? Puasa ini bukan menang lawan syaitan. Bukan menang kita tak makan tak minum. Budak kecil pun boleh tak makan tak minum. Menang apa? Menang apa? Kemenangan itu
apabila kita boleh mengembalikan balik diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka inilah yang dikatakan kemenangan. Setelah diri kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, syaitan tak boleh ganggu kita, iblis tak boleh ganggu kita. Kenapa? Kita dah tak ada. Itulah anda kenapa puasa itu milik Allah. Memang rahmat, nikmat, barakah itu dikembali balik kepada Allah. Jadi mana ada kita? Semuanya Allah, Allah, Allah. Baik, sudah 15 minit. Itu saja dulu. Kita akan sambung lagi bab puasa jikalau ada lagi sebarang pertanyaan. Kita sudahi dulu di sini bab pertama dengan disudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.